Ini yang pertama. Mula-mula sekali Allah ni Tuhan semesta alam. Bila sebut alhamdulillahi rabbil alamin. Rabb Tuhan alam selain pada Allah. Dan kita mengaji dalam tauhid ada dua kewujudan, isnanil wujud. Dua kewujudan, wujudnya Tuhan Allah sebagai khaliq dan juga wujudnya makhluk yang dicipta. Jadi pokok-pokok -pok dia kata wahdatul wujud tu dia kata boleh bergabung antara dua ni. Dia lah Tuhan. Hak tu mengaruk lah. Kita bukan nak bincang hak tu. Cuma nak cerita, semua makhluk di alam ini dikawal oleh Allah. Termasuklah encik COVID-19. Allah kawal dia. Jadi bila Allah kawal dia, kita boleh buat segala persiapan. Contoh kita pakai hand sanitizer, kita pakai face mask. Tetapi tetap Allah kawal dia. Jadi sekarang ni kita kena berbentuk kita kena berfikiran saintifik. Saintifik mengikut Islam, dia tak ambil, dia tidak menolak kuasa Tuhan. Kita boleh berusaha, tapi usaha kita sekadar mungkin saya boleh kata 50% sahaja usaha kita. Pakai hand sanitizer, pakai face mask, elakkan tempat-tempat yang crowded. Tetapi kita kena ingat juga tanpa izin Allah benda tu dengan izin Allah benda tu boleh masuk juga. Jadi kita kena lengkapkan kedua sekali. Sebab setengah orang silap juga, dia tak ambil langkah berjaga-jaga, tak basuh tangan. Eh tak apa. Allah kan Maha berkuasa. Allah kawal belaka. Memang tetapi kita bukan wali Allah. Kita kena ambil langkah berjaga-jaga. Ketika wabak penyakit tersebar di Syam, Saidina Umar dengan para sahabat kan dia okay, ke wali ni. Dia dengar apa yang Nabi cakap. Nabi kata kalau kamu tahu tempat wabak, ada wabak penyakit jangan pergi. Kalau dah ada situ jangan keluar. Maksudnya langkah berjaga-jaga tetap kena ada. Jadi untuk kita umat Islam supaya lebih saintifik, kita ambil langkah berjaga-jaga, pakai hand sanitizer, pakai face mask, elakkan dan berdoa. pak doa ni kadang-kadang orang kita ni, ni ujian iman ah dia kata tak ada apa. Okey. Untuk kita doa menghindarkan penyakit COVID-19 ni kita sama-sama amal. Kita buat hak biasa dah kita buat. Yang pertama ayat kursi. Ayat kursi tu lepas mayang kita nak baca. Rupanya pada ayat kursi tu ada rahsia Tuhan. Dan ayat kursi ni tuan-tuan panjang cerita dia. Kenapa ayat kursi ni hebat? Sebab pada satu ayat surah Al-Baqarah ayat 255. Ayat kursi satu ayat. Allahu la ilaha illa sampai habis. Ada berapa kali? Ada sebanyak Tujus, 17 kali pengulangan nama Allah. Allah ilah Hu al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi sampai habis ada tujuh belah kali okey kat mana panjang kita nak pendekkan masa sebelum isyak kat mana nak nak tekan ataupun nak fokus di hujung tu tuan-tuan tuan-tuan boleh check balik terjemahan di hujung Allah kata wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard kursi kerajaan Allah, kehebatan Allah. Kursi-kursi ini ada perbincangan ini lah tapi kita ambil tafsiran mudah. Wasi'a <tik> kursiyuhu. Kursi Allah ni wasi'a meliputi sebesar-besar langit dan juga bumi. Langit dengan bumi ni pun kita tak bumi ni pun kita tak habis lagi nak berjalan. Tiba-tiba Allah tak kata langit sebesar-besarnya, bumi sebesar-besarnya berada dalam kekuasaan Allah MasyaAllah kata dia kata wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard. Al. Kekuasaan Allah, kerajaan Allah ni meliputi sebesar langit dan bumi. Lepas tu dia kata wala ya'uduhu hifdhuhuma dan tidak melemahkan dia Allah. Sikit pun hifdhuhuma untuk menjaga kedua-duanya. Ah ha, masa ni kita buat ni. Bila kita baca ayat ni wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal-ard sampai dekat wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyun 'azhim fokus. Ya Allah mampu boleh jaga sebesar-besar langit dan bumi. Jagalah aku daripada wabak penyakit ni. Itu je. Itu yang pertama, ayat kursi. Yang kedua, tiga kul. Tiga kul tu, kul Allah, kul rabbil falak. Sampai anas. Yang kedua, sebab masa suntuk, tuan-tuan fokus pada min syarrima khalaq. Surah Al-Falaq ni, Allah Ta'ala turunkan untuk apa, menjadi pendinding kita daripada ancaman fizikal. Surah An-Nas ancaman mental spiritual dalaman Saya tak nak membisikkan al-khannas tapi biar tu biar. Surah Al-Falaq ni apa nak menyelamatkan kita daripada ancaman fizikal. Allah kata qul a'udzu bi rabbil falaq. Kata kalau Muhammad aku mohon perlindungan dengan Tuhan yang memiliki waktu subuh. Sebenarnya falak tu waktu subuh dah makna kedua, makna pertama falak ni pecah belah. Allah kata innallaha faliqul habbi wan nawa. Allah yang faliq yang memecahkan butir-butir biji menjadi benih. Kita ambil biji durian kita letak atas tanah, kita siram air. Kalau Tuhan tak pecahkan biji itu lalu keluar jadi pokok, biji itu tak akan pecah. Jadi Allah lah Tuhan satu-satunya yang mampu memecahkan biji jadi benih. Patut Allah tak nak sebut lagi. Falikul isbahi. Dan Tuhan juga yang falikul isbah yang memecahkan kegelapan malam jadi subuh. Jadi maksud dia apa? Qul a'udzu bi rabbil falaq aku mohon perlindungan dengan Tuhan yang memiliki waktu subuh Tuhan yang satu-satunya berkuasa memecahkan kegelapan malam jadi subuh. Tak ada hak lain. Minta perlindungan dengan Allah daripada apa? Daripada beberapa makhluk yang bahaya. Yang pertama, min syarri ma khalaq. Daripada kejahatan makhluk yang dia cipta. Covid-19 dia ciptalah. Semua pun dia cipta. Rimau di hutan, paku karat hak mungkin kita terpijak itu semua tu Allah Taala cipta belaka tu dan kenapa Allah Taala cipta benda yang ada unsur kejahatan ujian kepada manusia lepas tu apa dia kalau kita lukis eh surah al falaq tak apa min syarr ma khalaq minta perlindungan daripada kejahatan makhluk-makhluk hak dia cipta termasuklah covid-19 jadi bila kita baca ayat ni ni Qul a'uudzu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq fokus ya Allah aku mohon perlindungan denganMu daripada kejahatan makhluk-Mu cipta sekarang ni hak sedang bermaharajalela dengan izin Allah adalah covid-19 macam min sharri ma khalaq min sharri ma khalaq mudah-mudahan Allah tak samakan kita patu min sharri ghasiqin idha waqab dalam walaupun banyak ni sharri ma khalaq tu umum makhluk Allah yang cipta hak ada unsur kejahatan ni banyak tapi tiga hak paling bahaya disebut secara spesifik dalam surah ni Umin syarri ghasiq idza waqad daripada kejahatan malam bila semakin gelap sebab apa banyak benda jahat berlaku tengah malam. Patu umin syarri nafsaati fil liqat daripada kejahatan sihi panjang cerita dia tu. Umin syarri hasidin idza hasad dan daripada kejahatan hasad dengki. Okey dua. Yang pertama hujung ayat kursi tu. Wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyun azim. Ya Allah tak lemah sikit pun untuk kamu jaga sebesar langit dan bumi, jagalah aku daripada wabak penyakit ini. Yang kedua, min syarri ma khalaq. Yang ketiga, baca doa nabi. doa ha, nabi tu banyaklah. Macam contoh Allahumma inni min al baras wal junun wal judhami wa min sayyiil asqam. Ya Allah aku mohon perlindungan denganmu daripada sopak gila kusta dan juga sayyil asqam penyakit-penyakit hak -penyakit, huduh hak jahat. Itu yang ketiga. Nanti tuan-tuan boleh cari banyak untuk oh, share. Yang keempat jangan tinggal bismillahilladzi la yadur ma asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Hak tu jangan tinggal. Baik. Duk buat dah tiap-tiap hari ni. Just fokus balik. Dan yang terakhir baca a'udzu min syarri ma khalaq dan saya pernah baca doa tu tu nabi banyak baca sebelum turunnya surah al-falaq masih kalau kita nak tengok ranking surah al-falaq dengan doa tu a'udzu min syarri ma khalaq surah al-falaq lebih power lah tetapi ada hadis seorang sahabat nabi mengadu ke nabi hadis tak sahih sunan abu daud uh, dia kata dia kena sengat dengan jengking sakit Lepas tu Nabi kata, Mu baca benda ni pada waktu petang, insya Allah kamu tidak akan disengat oleh binatang berbisa. Apa dia? A'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku mohon perlindungan dengan kalimah Allah yang maha sempurna. Min syarri ma khalaq. Daripada segala kejahatan makhluk. Oh, nak masuk hutan hari Sabtu ni, sungai pisang. Tak tahu apa benda jumpa dalam hutan tu. Ah, ha, baca min syarri ma khalaq surah al-falaq. Baca doa ni. Bismillahirrahmanirrahim diumum, umum. Banyak kata sebenarnya apa hak ditinggalkan oleh Nabi cukup belaka dah. Cuma kita tak terokai dan kita tak appreciate. Jadi tuan-tuan kesimpulan dia, kita umat Islam perlu saintifik. Kena ambil langkah berjaga-jaga secara fizikal. Jaga kebersihan, pakai hand sanitizer ke basuh tangan, pakai face mask, doa pun kena buat. Kalau boleh masuk tengah panas wabak tak habis lagi ni, buatlah saya sebut tadi tu setiap kali lepas solat. Ya alam mudah-mudahan apa yang kita kongsi pada malam ini dapat memberi manfaat kepada kita semua.